Chemischi elementi. Urdu. Kimiai anasir. Urdu. Kislorod. Oxygen. Vodorod. Hydrogen. Helium. Helium. Jaglerod. Carbon. Lithium. Lithium. Natrium. Sodium. Kalium. Potassium. Calcium. Calcium. Železo. Luha. Nickel. Nickel. Platina. Palatinum. Bakar. Tamba. Srebro. Chandi. Zlato. Suna. Živa. Para. Aluminium. Aluminium. Azot. Nitrogen. Fosfor. Phosphorus. Sulfur. Gandik. Fluor. Fluorine. Chlor. Chlorine. Uranium. Uranium. Bor. Borum. Не забораваjte да се предплатите на нашиот канал. Хамаре чену ко сабскрајб карна на боли.